1. Begitu juga Allah SWT sebut. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma syajara bainahum. Thumma la yajidu fi anfusim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Demi Allah. Demi Allah. Mereka tidak akan beriman sehingga mereka menjadikan kamu sebagai hakim. Fi ma syajara bainahum. terhadap apa yang mereka perbalahkan. Mereka perselisihkan. ثم لا يجدون في انفسهم kemudian bila nabi dah putus waktu tu tidak ada pun dalam hati mereka haraj mimma qadaita wa yusallimu taslima wa yusallimu taslima dan mereka akan serah dengan seserah-serahnya dengan apa yang diputuskan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam barulah dikatakan kita beriman ni hmm, tak ada bila kata dia ini keputusan nabi sallallahu alaihi wasallam oh boleh diubah lagi keputusan Nabi sallallahu alaihi wasallam tak boleh diubah. Apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan itu adalah perintah Allah. Jadi kita ikut, kita buat. Maka itu tanda beriman. Tanda orang yang tak beriman ni, orang yang tak beriman boleh datang ke keputusan Nabi, maka dia kata apa dia? Hmm. Tak payah ikut pun tak apa. Nabi juga macam kita aja. Innalillah. Ini bukan tanda orang beriman. Sebab itu bila tengok ha, kalau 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 ada perselisihan di antara kita lah kemudian sampai satu hadis pada kita bahawa sebenarnya jalan untuk suluh tadi ada. Maka pada waktu itu kita tengok adakah kita nak ikut saranan Nabi sallallahu alaihi wasallam atau tidak. Kalau kita ambil saranan Nabi sallallahu alaihi wasallam maka pada waktu itu tanda beriman. Kalau kita tak ambil saranan Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu itu tanda kita ni adalah khilaf dengan iman kita lah. Lawan pada iman sudah tentu kufur. Hmm. Jadi sebab itu orang-orang yang orang yang orang apa orang yang beriman ni memang sanjungan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tinggi. Sanjungan daripada Nabi sallallahu. Wa qala ta'ala firman Allah Subhanahu wa ta'ala fa in ta naza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah wa Rasul. Kalau kamu berselisih faham dalam satu perkara maka kembalilah kamu kepada Allah dan Rasul. Kita tengok apakah perintah Allah dalam masalah ini, apakah perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam masalah ini. Ha. Qala al ulama kata ulama ma'nahu ila al kitab wa sunnah. Maksudnya apa dia? Kita tengoklah apa yang ada dalam Quran. Dalam tu ada perintah-perintah Allah. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam kita tengok pula dalam sunnah. Kenapa? Allah SWT jadikan Nabi ini penerang, penjelas bagi Quran. Wa anzalna ilaika dhikra litubayyana lin-nas ma nuzila ilayhim. Kami jadikan kamu hai Muhammad, kami turunkan Al-Quran kepada kamu, kamu hai Muhammad supaya kamu dapat terangkan kepada manusia. Tahulah bahawasanya nak faham Al-Quran, dengar penerangan Nabi. Sebab itu kita belajar hadis Nabi ni seolah-olah dekat sinilah penerangan kepada Al-Quran tadi, penjelasan kepada Al-Quran. Dan begitu juga Allah SWT sebut, Inna anzalna ilaika al-kitab litahkuma bayinan nas bima Allah. Sungguhnya kami turunkan pada kamu kitab hai Muhammad Supaya kamu dapat keluarkan hukum Beri hukum yang betul litahkum bain nas bima arakallah dengan apa yang Allah Subhanahu taala telah tunjukkan pada kamu. Jadi tahu tuan-tuan mungkin ada Allah Subhanahu wa taala ini eh, cara kita sebagai orang beriman ada masalah kita rujuk dengan al-Quran, kita rujuk dengan hadis. Man rasul faqad ata'a Allah. Siapa yang taat rasul tanda dia taat Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga Allah SWT berfirman. Wa inna kalatahdi ila suratim mustaqim. Suratillah. Dan sungguhnya kamu ni. Bawa petunjuk. Bawa orang. Tunjuk kepada jalan yang lurus. Jalan yang lurus apa dia? Jalan Allah. Jadi Nabi SAW datangkan. Supaya manusia ni berada di atas jalan Allah. Jalan yang lurus. Apa sahaja kehendak Allah, keinginan Allah, Redha Allah. Maka di situlah Nabi akan bawa umat ni maka sampailah kepada matlamat kita iaitu husul ridha Allah iaitu mendapat keridaan Allah SWT bila Allah ridha bila sebab so, itu ada satu istilah ni kata apa ridha kamatlubi ya ilahi ridha kamatlubi wahai tuhanku ridha kamulah tujuan itulah matlamat ni ya bayangkanlah kalau kita duduk dekat dunia ni kalau kita tak dapat ridha Allah ridha siapa lagi kita nak <coughs> ni dia satu satu, pasrah. Pasrah ni maksudnya seorang tadi buat dalam keadaan dia tertekan perasaan. Buat. Pasrah. Redha ni tak? Redha ni dalam keadaan dia berserah diri, seronok, hati tenang. Tu redha. Seorang tadi dia pergi ke kita, minta, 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 minta. Lepas ni kita pasrah, bagi je lah. Tak seorang tadi dia minta, minta. Lepas tu kita rasa kesian dan kita rasa seronok. Aku nak bantu dia rasa seronok. Kita telah meletakkan redha kita pada seorang. وَقَالَ تَعَالَىٰ فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ Surah An-Nur ayat 63 Maka berhati-hatilah Bagi orang yang khilaf Orang yang suka membantah Orang yang suka khilaf Dengan perintahnya Iaitu perintah Nabi wasallam an tusibahum fitnatun Akan datangnya fitnah pada mereka Kena tertimpa fitnah atau yusibahum azabun alim Ataupun timpa pada mereka azab yang pedih Jadi perintah Nabi SAW Jangan kita sekali-kali langgar Apa yang Nabi SAW suruh Bimbang Satu ujian yang akan datang pada kita Yang kedua Di akhirat nanti Allah SWT akan beri azab yang pedih Kenapa perintah? Seorang yang taat pada perintah Nabi Dia seorang taat pada perintah Allah Seorang yang dia taat pada perintah Nabi, dia taat pada perintah Allah. Bila taat pada perintah Allah, natijah dia apa dia? Azab yang pedih. Bayangkanlah tuan-tuan, sementara Allah yang ciptakan dunia, dia cipta dunia. Dia cipta bumi, cipta langit, cipta matahari, cipta bulan, semua dia cipta. Untuk kita. Kita. Semua ni dia ciptakan untuk kita. Tapi tiba-tiba kita ni tak nak taat pada perintah dia. Kita tak nak taat pada perintah dia. Kita langgar perintah dia. Lepas tu di akhirat sana nanti, Ya Allah. Boleh tak masukkan saya dalam syurga? Tak malu ke? <laughs> kita. Dah lah semua ni dibuat untuk kita. Semuanya. Lepas tu habis kita habis masa dekat dunia ni. Dengan melanggar perintah dia. Dia tiba, tiba dekat akhirat nanti. Dia murka pada kita. Ataupun dia azab kita. Kita kata Ya Allah kenapa kau azab aku? Kenapa? Eh. Tak malu ke kita cakap perkataan tu? Soal-soal amat soal Bayangkan kita hari ni, kita dibesah oleh mak ayah. Besar, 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 besar. Tapi kita habis masa dengan mengingkari. Tiba-tiba ayah kita tak suka kita, ayah kita halau dia. Waktu tu kita, kita cakap, kenapa ayah tak suka saya? Kenapa? Padahal puncanya kita. <coughs> Begitu di akhirat nanti. Bila kita ni, kita banyak sangat. Tidak mentaati perintah Allah SWT. Di akhirat nanti. Orang semua dapat masuk ke dalam syurga Allah kita pula Allahu akbar ditentukan azab yang pedih tu dan neraka Allah Subhanahu taala pada waktu tu apa yang kita jawab kita tak jawab apa, -apa. kita akan iktiraf ya Allah yang benar ya Allah di dunia ni aku habis masa nak langgar perintahmu sedangkan kau telah beri bagai bagai nikmat pada kami Waqalat qala ta'ala firman Allah Subhanahu wa ta'ala wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah. Kemudian dan bacakanlah kan apa yang di dan sebutkanlah apa yang dibaca dalam rumah-rumah kamu daripada ayat-ayat Allah dan juga hikmah iaitu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tahulah bahawasanya dalam rumah-rumah apa dia rumah-rumah ummahatul mukminin dan begitu juga orang-orang beriman orang Islam dalam rumah kita mesti ada. Yang pertama ayat Al-Quran dan juga hadis Nabi. Kalau kita nak rumah kita ni ada cahaya ketenangan, ada firman Allah, maka bukan saja Al-Quran kita baca dalam rumah kita, ada hadis, hadis Nabi pun kita kena baca juga. Bukan saja kita, kita pendengar pada keluarga kita supaya mereka dapat dengar ayat Al-Quran dan juga hadis Nabi SAW. Dekat sini cahaya bagi hati mereka, ruh mereka. Kenapa panduan kita Al-Quran dan Sunnah? Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu taala begitu dekat rumah ummahatul mukminin ni ayat al-Quran dibaca kemudian hadis Nabi pun diperdengarkan juga. Mereka dengar. Jadi begitu juga menjadi sekarang ni untuk apa dia untuk keselamatan ha, bahkan untuk panduan kita. Kita bacalah al-Quran di rumah. Dan begitu juga ada hadis, hadis Nabi sallallahu alaihi eh, wasallam. Janganlah baca benda-benda yang susah. Ha, Terutama sekali bahagian kelebihan tak ada masalah. Dia tak perlu huraian yang panjang. Tapi bahagian hukum hakam dia perlu rujuk pada awal alim ulama. Pada ustaz dengan nak faham tentang hukum hakam. Dan nak faham tentang akidah kena rujuk. Tapi tentang kelebihan seorang tadi dia dapat dia semayang dapat apa. Seorang tadi kalau dia buat jahat dia dapat apa. Jadi benda-benda ni pendengarkan kepada kita dan juga kepada anak-anak. Maka akan jadi segar imannya. Ini antara ayat, -ayat Al-Quran yang dibawa oleh Imam Nawawi rahimahullahu taala dalam bab bagaimana kita nak apa dia perintah nak laksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala terutama dalam menjaga sunnah dan juga adab. Adapun hadis-hadis berkaitan dengan apa dia tajuk iaitu bagaimana kita nak jaga sunnah dan juga adabnya. Hadis yang pertama iaitu hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang berbunyi عن ابي هريره رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دعوني ما تركتكم انما اهلك من كان قبلكم كثره سؤالهم واختلافهم على انبيائهم، فاذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه، واذا امرتكم بامر فاتوا منه ما استطعتم، متفق عليه. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda da'uni ma taraktukum kamu kena dengar apa sahaja yang aku tinggalkan maka hendaklah kamu ya da'uni ma taraktukum maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam biarkan apa sahaja yang aku tinggalkan dah Innama ahlaka man kana qablakum kasratu su'alihim. Sesungguhnya sebelum ni umat yang sebelum ni, yang sebelum kamu ni mereka telah hancur musnah sebab apa banyak sangat canggih. Ada contohlah. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam tak buat satu perkara tadi, tak perlu soal banyak. Nah. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam senyap, maka itu satu benda yang baik Ataupun bila Nabi SAW suruh kita buat satu benda, tak perlu pertikaikan Kenapa benda datang daripada Allah SWT, kita buat. Tapi ada di kalangan para sahabat yang nak bertanya banyak, maka Nabi SAW bagi tahu. Dia kata apa dia? Sesungguhnya umat-umat terdahulu banyak sangat tanya kat Nabi-Nabi mereka ni. Bila tanya, banyak tanya, banyak tanya, kemudian mereka iftilaf. Mereka bukan nak buat, nak banyak tanya je. Wa ikhtilafuhum ala anbiyahim. Kemudian ikhtilaf mereka di atas Nabi-Nabi mereka. Sebab itu Nabi beritahu. Fa'idha nahaitukum a'in syaih. Bila aku larang kamu daripada suatu perkara. Fajitan ibu. Maka kamu jauhkanlah. Wa Wa'idha amartukum. Bila kamu... Aku perintahkan kamu untuk buat satu perkara Maka kamu buatlah mengikut kemampuan Ini satu kaedah Nabi beritahu Kamu buat mengikut kemampuan Tuan-tuan bayangkanlah Nabi sallallahu alaihi wasallam terlalu kasih pada umat. Banyak dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ni penggunaan istita'ah. Penggunaan istita'ah. Istita'ah maksudnya penggunaan penggunaan kemampuan. Nabi takut nak bebankan umat sebab takut kalau benda tu jadi wajib, umat tak dapat nak buat, jadi beban, nanti tinggal dapat dosa. Nabi tak nak umat ni berada dalam dosa tadi. Contohlah kita kata kan, kalau dalam bab solat kan, Nabi kata, kalau seorang tadi tak mampu semayam diri, dia boleh tak semayam duduk? Boleh. Kalau seorang tadi tak mampu semayam duduk, boleh semayam baring? Boleh. Maksudnya ada ruksah kat situ. Ada satu ketika Nabi SAW kata, kalau aku tak susah kat umat aku, aku nak je kalau umat aku ni, tiap-tiap kali nak solat dia siwak. Tiap-tiap kali nak duduk dia siwak. Tapi benda tu takut susah kat umat, Nabi tak wajibkan. Begitu juga Nabi ada sebut, kalau aku tak susah umat aku, kalau boleh aku ni nak lewatkan sikit isyak ni supaya pergi satu per, satu per tiga akhir. Satu per tiga awal yang akhir daripada malam. Kita kata satu per tiga. Kita katalah malam kita ada dua belas jam. Dua belas jam kan? Kita bahagi kepada tiga. Maksudnya empat jam. Kalau maghrib kita pukul tujuh. Kita kata maghrib pukul tujuh. Lapan, sembilan, sepuluh. Kat pukul sebelas tu. Hmm. Tapi Nabi tahu itu akan jadi susah umat. Semua nak kumpul, nak semayang, semua. Dia akan susah. Ikutlah lahor. Nabi takut. Tentang terawih pun sama juga. Kan? Eh? Nabi takut terawih ni jadi wajib. Jadi ada malam yang Nabi keluar, ada malam yang Nabi tak keluar. Tapi sahabat faham. Sebab apa benda tu sunat. Jadi sahabat buat. Dan sahabat menghukumkan sebagai sunat. Walaupun terawih Nabi SAW keluar tiga malam saja. Tapi pada zaman Sayyidina Abu Bakar hidup sebulan terawih. Qiyam lain. Zaman Umar hidup sebulan. Sahabat faham. Tapi semuanya berada di bawah apa dia? Hukum sunat. Maka bila berada di bawah hukum sunat tak ada orang dikecam. Ada orang semayang. Alhamdulillah tak semayang pun tak apa. Sunat. Tapi semayang tu lagi baik daripada tak semayang. Sebab apa? Ialah satu tahun, satu bulan saja nak qiyam Ramadan pun. Jadi ini kasih Nabi pada umat. Nabi sebut, Wa idha amartukum, bila aku perintahkan kamu, kamu buatlah. Iaitu, Fa'atu minhum astata'atum. Semampu mungkin. <coughs> Tapi jangan persoalkan. Persoalkan petikai. Kan? Umat-umat terdahulu banyak petikai. Seperti umat Bani Israel. Sampai sekarang. <coughs> sampai sekarang petikaian. Dulu ni. Kesnya seorang mati. Bila seorang mati, dia minta pada Nabi Musa, wahai Musa, doalah pada Allah nak tahu siapa pembunuh. sekiranya Allah perintahkan boleh. Kalau nak tahu pembunuh tu boleh. Tapi sembelih. Sembelih lembu dulu. Lembu. Ada apa kena mengena kita nak tahu ni dengan sembelih lembu? Ada juga yang bunyi. Tapi tak apa. Tanya pula lembu tu lembu macam mana. Ha, tanya pula jenis lembu. Ha, itu yang keluar tu. Lembu tak muda, tak tua. Ha. Tanya pula warna macam mana. Ha, warna pula tak ada merah, tak ada lah kuning sangat. Tapi kalau kuning-kuning tu yang jenis kalau pandang tu seronok mata pandang tu. Tanya lagi lembu macam mana? Lembu yang tak ada kecacatan dan lembu yang tidak dibawa beban-beban yang tidak digunakan untuk sawah-sawah semua tu. Tak ada. Dia memang sampai susah lah nak jumpa lembu macam tu. Cerita dia. Hampir mereka tak dapat lah nak laksanakan perintah tadi. Kenapa? Banyak sangat tanya. Jadi so, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bila dengar macam ni, Nabi bagi tahu kepada sahabat, umat-umat terdahulu banyak sangat tanya sehingga susah mereka sampai tahap nak amalkan perintah tak dapat. Oh, so, banyak saya. Bila banyak tanya, jadi kalau nak buat, okey. Tapi bila banyak tanya pula, banyak ikhtilaf, banyak pertikaian. Bila sahabat dengar macam ni, sahabat dia takut. Sebab itu ayat Al-Quran pernah turun. Ya ayuhalladina amanu la tas'alu an asya'a intub dalakum tasukku. Wahai orang yang beriman, kamu jangan tanya banyak sangat tanya dengan Nabi. Takut nanti kamu kamu banyak tanya tadi, keluar satu hukum. Hukum tadi pula, kamu tak dapat amalkan. Jadi jadi payah pula bagi kamu. Ini asya'a intub dalakum tasukkum pada waktu itu. Bila sahabat dengar macam ni, sahabat pun jadi takut nak tanya banyak pada Nabi. Maka sahabat kata, kami pada zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kami ingin sangat mana kot-kot kalau ada orang baju yang orang kampung ni datang dengan Nabi. Kemudian dia tanyalah macam-macam sebab orang baju ini boleh tanya Nabi tak marah. Orang baju ini pasal dia orang kampung kan. Dia kadang-kadang dia menjerit dia. Hai Muhammad, kau tolong bagi tahu aku gini-gini. gini. gini, gini. Dah memang panggil dia gitu. Ni. E. Lepas tu sahabat kata alangkah baik kalau orang badui yang datang. Lepas tu dia tanya, kami dapat ilmu. E. Sahabat. E. Tu, orang ini sahabat. Tapi orang badui ni pula bila tanya Nabi, dia jenis jujur. Dia bukan jenis jenis suka. Dia kata, hey Muhammad, apa yang wajib bagi aku? Nabi bagi tahu, wajib kamu semayang lima hari lima hari tu. Ada tak lagi selain daripada tu? Ada, puasa. Selain daripada tu? selain daripada tu ada. Kamu buat amalan sunat. selain daripada tu? Tanya-tanya. Sampailah sekali Nabi pun jawab-jawab. Dia kata, oh kalau begitu, aku takkan tambah, aku takkan kurang, aku buat. Nabi pun beritahu. Orang ni, kalaulah dia buat, dia telah bercakap benar. Dan berjayalah dia. Dah. Habis. <coughs> Jadi tuan-tuan mungkin -tuan, ada Allah SWT daripada hadis ni dapatlah kita tahu bahawasanya bila sampai satu hukum pada kita jangan petikai banyak. Contoh, dia kata kan, kita jagalah semayang lima waktu. Eh kenapa ya? Nak jaga semayang lima waktu habis semayang lain tak payah jaga. Lah, kita orang Islam kita tahu memang kena jaga lah. Kenapa kita nak eh? Tak kalau aku semayang lambat-lambat sikit apa masalah. Lah, jika kalau kamu masalah, ada-ada masalah yang lain terlambat tu, lain. Eh, janganlah bertikaikan. Memang sembahyang memang kalau boleh sembahyang Waktu waktu. Cuba kamu berdikai, kan, Bos, ni suruh datang awal-awal ni apa masalahnya? Kalau datang lambat-lambat pernah tak kita cakap dengan bos kita? Tak berani pula. Saya salah apa kata? Apa yang cekadak kamu berhenti ya? Takut kita. Hilang kerja, hilang rezeki. Tapi ya Allah SWT punya perintah ni, syurga, neraka. Lepas tu bila akhirat nanti kita nak, ya Allah bagilah syurga. Oh, nak pula syurga. Sedangkan orang yang tak jaga semayang, bahkan orang yang tak semayang, orang yang tinggalkan semayang, dalam akun al Allah SWT beritahu, Masalakakum salakakum fi saqar. Apa yang menyebab kamu masuk neraka saqar? Qalu lam nakum minal musallin. Sebab kami tak semayang. Jadi tuan-tuan demikian -tuan, Allah Jadi buat Bila datang satu benda yang wajib Tentang perintah Allah SWT Tidak Baik insyaAllah Maka hati kita akan tenang Kita tenang